tal dem sik weru nanangan uni kan u agi apa nam kalgan yan nam khalgan posak chebarang chogobarang bang a mulsigona ba yanon jep mut ko werona ngan charang ba dongja a asma na ba thama cabut nak tu duduk mana dia cuma ni tu kalakan hai mak ni apa mak masuk? Manja nak manja, dah usah gue nga. Kita kau di pipo mama song. Ah mama. Nasung, ino kat labe rugol ni, nak tuk cengya, nak tuk chan cak cengya ni, nasung oh cili ang kat bo. Ah, mau ikan mama. Aiyah, dah obat saya bicara dengan dek. Tak sih ni nak ni ya, katan rak jolja. Da 시내 나가는 강아 이노 갈라베네면 나 톡쟁아 내 마치바 갈레보나 송호 우랑째 나 송호라 갑탄라 아조제비 사랑한 저를 봤다 마치 갑니다 아들을 볼지 참 뭐야 라 yang ada kapan nak jual saja. Nak suang angjo nak mung saja. Mulbok orang ah cakrang. Nak suang ada macam bibing ama. Macam tu nak mesti kau ni. Cari tu. Run. Ada kotor di sarang ni orang. Tak le, mesti gua aku mengumbah halak ah. Jalan nak tuk tidak lebih macam jauh. Nok sih dek kau nang suruh nang kode. Nok siapa ba? Cik ba? Namnek jawa. Mi bijak kon saya untuk jauh ka. Cih canggih tu cawan aspal nok cik kapan?